Down, so let's run it up. Welcome to episode apa? Episode 2 eh? Episode 2 vlog voucher. Hari ni kita nak shoot esok. Esok apa? Kita tengok depan ni. Okay, go. Ibu Miza ke tu? Abang Miza ke? Bukan Miza kahwin ni hari ni. Oh, Miza kahwin ni. Okay, kita dah sampai location rahsia. Okay, so let's go, let's go. Kita tengok prepare dulu, prepare device apa semua dulu. Okay, mari. Saya shoot pakai kita ikut body je. Ikut body je. Lens macam ini kita pakai 35. So biasa 35 ataupun mana pula 50mm ni kita guna untuk shoot detail. Detail and then untuk rolling kita akan pakai ni kit lens. So lagi satu, bila pakai lens ni kita nak kena ada CPL. Tahu tak CPL? CPL ni function dia untuk macam nampak redup lah kereta. So ni lah kita guna shoot detail. Ni ada. Okay. Yang lain ni macam biasa speed light. Speed light lah ni guna walkie talkie. Walkie talkie ni guna dia rolling. Macam polis lah ni. Okay, tu je lah biasa kita bawa. So lagi tengok kita punya shoot macam mana. Okay, kita nak promote sikit. Nak promote sikit. Siapa nak beli? Voucher. Ni banyak banyak warna. Merah, biru, gold semua ada. RM1.5. Kalau nak stiker macam ni pun sama RM5. Boleh contact kita lah direct. Jangan lupa beli. Support sikit. Tadi kita cakap kamera dia ada, phone pun ada tau, filter. Ni CPL lah, CPL kan? Ni CPL. Satu set. So function dia memang untuk detail shot lah. Oh, basikal, langgar. Koyak ya. Dah sampai. Hop. Sorry buat lama. Oh, tak dahal. Sorry. Maki mana? Ini dah sampai sana. Thank you.
Okay tak? Okay, start. Start apa? Honda pun tak ada. Kena, kena panggil. Saya banyak boleh cari. Wanted lagi. Transit kan? Transit. Sport dia di Sport M. Tak tahu TLZ ke G3. Ha. Dia kat sana. Motor pam puli TLZ. Jadi jadi 6 ni. Belum betul Sport tu. Trinity. 6 kaki. Extractor ni sekarang berapa market? 1000. Saya dapat 99 lah. Market ni sekarang 1000 lebih kan? 1000 lebih. Beli dengan budak pencen, so harga murah sikit lah. Extractor je 1000 lebih. Kita tengok dalam. Kita semua dia complete 08 lah. Ke TLZ kan? Dashboard TLZ ni 08. Ni saya red dot nombor ni. Asal red, oh red dot ni kan? Kau market apa ke? Ini dengan satu lagi kan? Satu lagi S4. Ini 08 ni. Kalau S4 nya 4 litau. S4 ambil kau. Okay, so settle. Saya tunggu ya, kita upload dekat ni eh, Facebook dengan IG eh. Apa cakap apa? Review. Apa cakap apa? Okay, nak balik, nak balik dah. Bye eh. Okay, okay, masuk kad, masuk kad, masuk kad. Eh, eh, masuk kad, masuk kad, cepat, cepat, cepat. Cepat, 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 mamai kad. 1, 2, 3. Kad. Tak, tak best, tak best, tak best. Kad the crack. Okay, habis shoot. Gimana, gimana, gimana? Saya lagi kau kad. Saya pergi mana yang awak pergilah. Saya ikut je. Pergi makan lah belantak. Serius lah? Serius lah? Serius lah. Patah je. Ah, geram. Dah? Dah. Okay. Thank you pada yang dah start support kita. Daripada yang first itu punya episode. Thank you pada yang subscribe. And yang bagi feedback kat kita. Kita akan improve apa yang korang cakap. So keep support. Nantikan lagi banyak content yang best. Lagi satu, kalau siapa ada tahu kereta yang best-best, rare sikit ke kan, roger kita. Siapa nak di stiker pun roger. Okay, thank you. You guys best. Kau tengok aku record macam mana. Apa yang aku nampak? Apa macam gini yang kedudukan aku. Okay guys, jumpa lagi. Depok, depok.